Halo guys, bersama saya lagi dalam Alright Nova Channel, menggemparkan sahabat-sahabat semua, ha, berita kes NFC yang dilepaskan. Apa sebenarnya yang berlaku? Benarkah ia dilepaskan? Ini yang menarik untuk kita dengar ya, pencerahan daripada uh, brother Iswardi. Dan satu lagi kes yang, uh, ya, ataupun skandal ya, kita dengar, ya, adakah Muhyiddin, ya, akan dikatakan dikabarkan bakal diheret. Dengan satu lagi skandal yang mengejutkan Apakah skandal itu? Ya mari kita dengar ya Pencerahan dan juga pendedahan Daripada Brother Iswardi berkaitan dengan perkara ini Jadi tanpa buang masa mari kita dengar bersama Tapi sebelum itu jangan lupa juga untuk terus support Orang Channel Dengan cara tekan butang subscribe, like, dan share so, Mari kita uh, tonton bersama pencerahan Pendedahan mengejutkan daripada Brother Iswari ini sahabat-sahabat semua Lina Su, Lina Su Ini antara yang pernah berdebat dengan saya dulu lah Lina. Lina Tapi bukan dia Lina. Dia punya counterpart Lina. yang berdebat dengan saya Baik, Baik. Uh, Balik kepada cerita, Baik cerita, cerita seterusnya. seterusnya Okay, okay. Yang okay. ni yang agak menarik sedikit Okay kita, kita tahu dulu skandal yang didedahkan dia oleh dia Rafizi dia ya, Berkenaan dia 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 dengan dia NFC, NFC. Ha, berkenal dengan N. NFC N. kalau tuan-tuan ingat N. lagi lah di mana lembu dalam kondo dan sebagainya now N. satu, satu N. keputusan N. yang partially N. mengejutkan daripada mahkamah tinggi telah dikeluarkan kira-kira semalam atau dua semalam saya rasa no dua hari lepas hari, ini, hari Jumat hari lepas berkenaan dengan kes ini ada dua keputusan baik kita baca eh uh, government gets partial NFC award but Sharizat's family exonerated maksudnya dilepaskan Okay, uh, the high court today entered partial judgment for the government against the National Feedlot Corporation but exonerated the family of former Amnon Chief Sharizat Abdul Jalil from claims of fraud, breach of trust, breach of fiduciary duties, cheating and misappropriation of fund. Okay. Keputusan mahkamah Dalam kes tersebut mengatakan bahawa Sharizat keluarganya dan juga keluar keluarganya Datuk Saleh uh, dan juga Sharizat isterinya dan juga keluarganya tidak terlibat tidak tidak bersalah dalam uh, tidak tidak terlibat dalam claim of fraud sebab ini saya ingat ya yang ni adalah civil civil bukannya criminal tidak ada pecah amanah tidak ada kesalahan dalam menjalankan tugas mereka sebagai fiduciary duties tidak menipu dan juga tidak misappropriate ataupun menyalahgunakan fund tersebut dan mahkamah juga mengatakan bahawa dengan pembelian uh, apa orang kata bangunan tersebut eh, dia ada property yang dibeli oleh Uh, NFC itu pembelian itu adalah valid tidak ada masalah dengan pembelian tersebut namun begitu ada judgement kedua yang di oleh hakim uh, iaitu uh, Justice Anandan eh, Anan Ponudurai order telah mengarahkan NFC untuk mengembalikan 33.3 juta kepada kerajaan yang tidak digunakan daripada jumlah 250 juta loan yang diberikan oleh kerajaan sebelum ini kemudian Anan juga Uh, menyatakan bahawa kerajaan uh, boleh ataupun berhak untuk mendapatkan kembali wang sejumlah 869 juta yang dirampas daripada defendant yang sekarang ini diletakkan di bawah akaun uh, kerajaan. Dari, uh, oleh itu, uh, tambahan juga dia telah mengarahkan tanah yang dibeli ataupun properti yang dibelikan digemas Putrajaya dan Wan Menerung di di uh, transfer ataupun dipindah milik kembali kepada kerajaan sebagai owner. Uh, kemudian Anan mengatakan bahawa uh, the remainder of the government claims uh, seterusnya uh, claim yang lain oleh kerajaan dan juga 10 defendant yang lain termasuk Ismail Ismail yang juga Sarivat suami Sarizad dan tiga orang anaknya. Maksudnya mereka tidak uh, terlibat dalam yang saya sebut tadi mengatakan tidak ada salah guna kuasa dan uh, hakim mengatakan tindakan uh, uh, syarikat tersebut untuk membeli tanah-tanah dan kondor-kondor itu bukanlah satu kesalahan daripada segi undang-undang. Mungkin moralnya salah tetapi undang-undangnya bukan satu kesalahan. Namun begitu disebabkan oleh kegagalan syarikat tersebut untuk menyediakan apa yang dimeterikan ataupun di dalam perjanjian mereka untuk menyediakan fit lot kepada kerajaan uh, dengan jumlah dana 250 juta itu maka kerajaan maka mahkamah memutuskan bahawa wang-wang balance dan juga wang yang telah dirampas berjumlah selebih 120 juta dikembalikan kepada kerajaan jadi so, ada dua ruling di dalam perkara tersebut faham? Eh? Sebab ada semalam kawan tanya. Dia kata, eh kenapa dia kata yang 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 sok khabar ni kata wang dikembalikan. Yang sok khabar ni kata dia tak bersalah. Kalau dia tak bersalah, kenapa nak dikembalikan? Dia kata. So, basically point dia adalah dia tak bersalah dalam tuduhan bahawa ada misappropriation of funds. Tak bersalah dalam bab tu lah yang berkaitan dengan itu. Tetapi dalam masa yang sama, claim untuk nak ambil balik duit tersebut kerana kegagalan mereka melaksanakan projek itu, maka wang itu hendaklah dikembalikan kepada kerajaan. Okey, itu that's that. Tak tahu sama ada kerajaan Malaysia akan merayu atau tidak keputusan tersebut, kita tunggu dalam masa tempoh 14 hari. Baik. Balik kepada cerita Okey, Mak ni pun ada ada skandal ni juga tuan-tuan tapi yang dikaitkan dengan Peguam Muhyiddin nanti tapi yang tu saya tak nak dedahkan dahulu sebab saya tunggu keputusan ataupun laporan rasmi. Perkeso bantu kaki tangan Mak Ella terjejas kata Siva Kumar. Kementerian Sumber Manusia menurut manusia agensinya Perkeso akan membantu lebih 500 pekerja airline yang terjejas susulan penggantungan operasinya sejak Khamis lalu. Menterinya S. Siva Kumar berkata pihaknya sentiasa memantau perkembangan terkini kemulut syarikat penerbangan tanpa murah bagi memastikan kebajikan pekerja diambil tindakan segera. Menurutnya pekerja yang terjejas dan dibentikan akan menerima gantian pendapatan untuk tempoh 3 hingga 6 bulan sementara mendapat kerja baru. Maksudnya dia dapat gaji 3 hingga 6 bulan. Manfaat Elawan mencari pekerjaan itu diberikan setelah semakan terhadap rekod caruman uh, insurans pekerjaan mereka memenuhi syarat kelayakan katanya. Uh, tak ramai yang tahu uh, berkenaan dengan uh, apa orang kata uh, manfaat Elawan mencari pekerjaan ni. Kita ada Elawan mencari pekerjaan kalau sekiranya dia terjejas uh, di dalam sokso. Selagi mana kita berdaftar dengan sokso lah. Beliau juga KSM akan me memantau pekerjaan terjejas melalui peni uh, peningkatan kemahiran upskilling mengikut keperluan individu. Malah mereka akan dimaklumkan mengenai kekosongan jawatan dan penempatan pekerjaan baru melalui portal perkhidmatan pekerjaan negara My Future Jobs. Uh, di situ juga tuan-tuan boleh tengok My Future Jobs. Uh, no. Cerita dengan main airline ni, ni pengalaman saya lah. Uh, last flight saya ke Kuala Lumpur, uh, ke Kuching, no, Kuching ke Kuala Lumpur, ialah last flight adalah beberapa saya rasa sebulan sebelum peristiwa ni berlaku which is last month saya flight saya ke Kuala Lumpur menggunakan My Airline ke Kuching sorry ke Kuching adalah menggunakan My Airline so flight tersebut yang menariknya tu tuan tak sampai sebulan kot ha, lebih kurang tak sampai sebulan lah so dalam flight tu mula-mula <laughs> saya daftar lah saya daftar saya tengok oh daftar tu 3 jam dia buka 3 jam sebelum penerbangan saya tengok saya datang awal pagi so, tak buka lagi kaunter tak apalah saya tunggu-tunggu tunggu buka kaunter saja ni pengalaman kan. Eh. Buka kaunter, saya pun serahkanlah tiket saya dekat orang yang dekat kaunter tu lah. Saya serah, saya tengok muka dia. Oh, akak ni. Okay. Dia pun bagi-bagi, dia bagi. Masa nak boarding tu, saya tengok, eh, akak tu lagi. <laughs> orang yang sama dekat kaunter tadi kan. So, saya teringat macam satu cerita lawak tu kan. Uh, sampai dekat dekat ni, uh, nak register, muka dia. Nak bawa beg, muka dia. Masuk dalam bilik, muka dia. Yang buat cleaning pun, muka dia. <laughs> Saya kata eh airline ni okey tak okey Lepas tu terus jadi macam tu kan okay. Itu saja pengalaman saya lah Dan Terus jadi macam ni Kenapa dia jadi macam ni? Itu nantilah Itu nantilah kita akan uh... Okay kita akan tengok Baik uh, <coughs> Saya bawa uh, Kenyataan daripada daripada MCA berkenaan dengan GST eh. Sebab ada kenaikan pada kadar SST. Now, SST ni tuan-tuan ramai tak tahu tau. Dia naik daripada 6% ke 8%. Tengok is, maka kos akan naik. Dia ada dua tuan-tuan eh. S dan S tu ada dua makna. Satu sales, satu service. Ha dia ada dua. Satu jualan, satu servis. Yang naik tu adalah pada servis, bukan pada sales. Pada servis tu pun uh, melibatkan makanan, melibatkan talian tele talian komunikasi tak naik kepada 8%. Okey. MCA kembalikan GST pada kadar lebih rendah bukan naikkan SST. MCA mengejak mengesah kerajaan untuk menyusun semula sistem percukaian negara dengan memperkenalkan semula GST bukannya meningkatkan cukai jualan dan perkhidmatan SST. Baik. Saya nak komen benda ni tentu. Um, yang ni saya tak pernah buat live lah. Tapi 2016 dahulu antara perkara yang kita bangkitkan pada waktu itu adalah berkenaan dengan GST. Dan saya sendiri pernah bagi talk di Sarawak berkenaan dengan GST. Kita pernah buat tour lah di Sarawak pada waktu itu berkenaan dengan GST dan memberi penerangan kepada rakyat. Kenapa? Dan dalam talk saya, saya kata, saya ingat lagi, kenapa kita menentang GST? Eh sorry, ah, ya GST. Saya kata, ok dia macam ni. Kesimpulan, uh, Prinsipal, secara prinsipnya, GST tidak ada masalah. GST is just a system. It's just one of the systems untuk collect, uh, apa orang kata? Uh, cukai daripada rakyat Malah bagi saya GST tu Adalah, adalah, adalah antara uh, Sorry Adalah antara sistem yang sangat efisien Sangat efisien untuk collect cukai Tetapi Yang untung dalam collection cukai Adalah kerajaan Okay Kita kena faham Walaupun dia efisien Dia efisien dalam Ambil duit daripada poket kita So adakah kos akan meningkat Disebabkan oleh GST Of course lah Obviously any any tax yang akan increase akan increasekan cost dan kita tak setuju pada waktu itu antara lain adalah dua perkara. Pertama GST dia perkenalkan dalam kadar terlalu tinggi. Walaupun dia 6% tetapi dia kadar tu pada step level which makes it even higher itu yang pertama. Yang kedua yang kita tak setuju adalah rakyat belum bersedia dengan GST. Dan dalam talk saya saya kata sepatutnya kerajaan kena betulkan dulu pendapatan rakyat Tingkatkan dulu pendapatan rakyat Gaji saya kata Antara lain gaji Kita kena mula tingkatkan gaji Kita kena mula tingkatkan pendapatan Dan yang ketiga Kita kena klasifikan betul-betul rakyat Mengikut keperluan dan Dan juga uh, Apa orang kata Klasifikasi mereka Kita sekarang ni guna T20, B40, M40 Benda tu tak accurate Pada waktu itu saya dah cakap Saya kata mekanisme kerajaan kena berubah Kerana apa Orang yang T20 di kawasan katalah Sibu dia tak sama atau M40 di kawasan Sibu tak sama dengan M40 di kawasan Kuala Lumpur contohnya. Pada gada gaji yang sama. Dan yeah. dia kena, dia ada banyak dinamik yang kena kita tengok. Nah, apa kaitan dengan GST? Sebab saya nak kata uh, perkara perkara dia begini. Pertama, GST sebenarnya tidak pernah dihapuskan. Dihapuskan. Kerajaan Pakatan Harapan masa dia take over 2018, GST tidak pernah dihapuskan. Undang-undang tu masih ada. Dia cuma di zero rated. 0.0%. So tak ada GST. Bermakna kalau kerajaan lepas ni nak implement GST boleh. Kan? Okay. Okey. So bagaimana implementasi GST kena berlaku? Dia kena gradual kita kata. Kita kena mula berubah. Betul, saya setuju MCA berubah daripada GST SST kepada GST, betul. Tetapi dia tak boleh terlalu drastik. Dalam keadaan pendapatan kita masih lagi rendah, kos masih lagi tinggi, inflasi dalam keadaan tidak stabil dan sebagainya, kita tak boleh suddenly implement GST sewenang-wenangnya. That is why benda ini intricate. Benda ini kena, dia delicate. Dia kita kena, orang kata apa, kena timbang dengan dengan betul. Dalam sebagai kerajaan, kita kena timbang dengan betul. That is why, kenapa? Pertama, untuk tahun 2024, kerajaan akan mula implement atau melaksanakan subsidi bersasar. Kita kena kurangkan Uh, jumlah subsidi di mana subsidi tu banyak bocor kepada pendatang asing dan juga orang-orang kaya. Ha, tuan, tuan naik kereta kan kereta tak ada kan? Kereta Azia full tank katalah RM50. Orang kaya naik kereta Velfire, naik kereta Alphard full tank mungkin seratus setengah. Seratus setengah sekali isi dengan tuan-tuan isi RM50. Siapa lebih banyak dapat subsidi? Orang 95 tu ada subsidi dia. Ada subsidi. Kalau tak ada subsidi kat situ, RON 95, harga RM3, baik. RON 95, kalau tak ada subsidi, RM2.5 sekarang, kalau tak ada subsidi, RM3 lebih. Kerajaan letak subsidi kat situ. Tapi disebabkan dia isi sampai RM150, tuan-tuan yang naik Azia, naik, kancil tak adalah sekarang kan, naik Azia, naik Myvi macam saya, mungkin naik, isi minyak RM50, RM60 je. So, subsidi tu banyak pergi kepada orang, -orang macam ni. Jadi, sekarang ini kerajaan kena fikir macam mana nak kurangkan. So, uh, subsidi telah disasarkan. Pada uh, uh, database untuk rakyat dah mula melihat bagaimana rakyat, macam mana kita nak betul-betul klasifikan rakyat. Macam mana kita nak betul-betul klasifikan rakyat supaya bantuan yang sampai kepada rakyat itu bantuan yang betul. Subsidi yang sampai kepada rakyat itu subsidi yang betul. Dan akhirnya kita ada datang dengan sistem padu menggabungkan lebih 250 database daripada seluruh agensi. Syarikat uh, daripada agensi federal, daripada kerajaan negeri, daripada JLC-JLC digabungkan jadi satu satu database dia akan melihat dan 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 meninjau kita satu persatu accurately. Almost accurately lah untuk dia nak menilai. Dan akhirnya mereka yang layak dapat dia akan dapat. Mereka yang tak layak dapat dia tak layak dapat. Tak layak nak komplain. Baik. Now daripada situ setelah nilai itu dibuat, mereka layak dapat kita berjaya kurangkan subsidi. Defisit tahun ini antara yang rendah direndahkan. Kalau saya baca tadi, pada tahun ini dia lebih rendah berbanding dengan tahun lepas dan tahun di mana uh, apa orang kata Muhyiddin Yassin dan juga Ismail Sabri menjadi perdana menteri. Rendah, is going down. Dan saya percaya Anwar Ibrahim boleh jadikan dia surplus dan Anwar pernah buat. Di mana beliau menjadi Menteri Keuangan tahun 92 pada masa itu defisit. Sebelum itu Mahathir dan juga Daim jadi Menteri Keuangan dan Perdana Menteri defisit, defisit, defisit. Anwar jadi Menteri Keuangan akhirnya dia berjaya tukar daripada GDP to Debt Ratio 80%, defisit. GDP to Debt Ratio kita 30%, kita surplus 3 ke 4 tahun. 3 ke 4 tahun tuan-tuan, kita surplus. Now, bila benda tu dah berlaku, ekonomi dah cantik, struktur dah ok, subsidi dah betul, uh, pendapatan rakyat, sebab itu ada gaji progresif, menoktahkan kemiskinan. Tonton jangan tengok benda itu satu per satu. It's all inside one umbrella. Dia di bawah satu sistem. Lepas itu semua, baru kita bercakap tentang GST. Barulah kita boleh fikir, ok, now macam mana kita efficiently nak kena kutip cukai daripada rakyat. Pada waktu itu, kalau pendapatan dah okey, dah tinggi, dah stabil dan sebagainya. Cukai nak dikutip pun, betapa tinggi sekalipun, rakyat dah tak marah. Tuan-tuan, tuan-tuan tengok Singapura punya cukai berapa? Kalau tak silap saya, UK punya uh, VAT eh. Uh, VAT UK. Sekarang ni 17.5%. Itu GST lah. Kalau Singapura punya. Uh, Singapura punya is, I have not mistaken, 8%. Ya, yeah. Singapura punya 8%. Di Singapura 8% GST dia. Kan? Kalau di US Dia uh, di several di berbagai hmm. di New York is 8.875 kalau dekat New York dia kurang macam tu so kadar itu kan, berbeza-beza mengikut tempat. Tetapi poinnya adalah mereka boleh implement sedemikian kerana kadar pendapatan dia berbeza dengan kita. So itu saya nak bagi tahu lebih dahulu. So berkemungkinan TGST akan akan diimplement? Ya, ada kemungkinan. No expect that to happen. Mungkin 2025, mungkin 2026. Berkemungkinan expect that to happen. Tetapi dia tak akan berlaku Sehingga fundamental kita ni Dari segi pendapatan kita Keuangan kita Dari segi pendapatan rakyat Dan sebagainya Itu kita kena settle dahulu Ini semua ni tak settle Tiba-tiba nak implement GST Ya teruklah kita <laughs> Alright Baik Habis kat situ Now Cerita beberapa hari lepas tuan-tuan Cerita beberapa hari lepas Berkenaan dengan Bersatu mengatakan Bahawa ada campur tangan Daripada pegawai tertinggi SPRM Yang telah mengugut Ahli Parlimen Kuala Kangsa sehingga beliau terpaksa mengadakan uh, apa orang kata mengadakan uh, ataupun menyatakan sokongan kepada PMX kerana kerajaan tak cukup sekarang ini 2/3 kerana itu dia terpaksa dan berjumpa dengan satu tansri yang rapat dengan Anwar Ibrahim dan kononnya offer duit dan sebagainya baik ini kenyataan daripada Azam Bakri SPRM tak terlibat isu sokongan MP Bersatu terhadap Perdana Menteri Azam Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia menafikan agensi itu terlibat dalam tindakan Ahli Parlimen Kuala Kangsar, Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid atau Kadot yang menyatakan sokongan terhadap kepimpinan Perdana Menteri. Sebaliknya, Ketua Suruhanjaya SPRM berkata, dakwaan bahawa pihaknya cuba menakut-nakutkan Ahli Parlimen PN itu supaya menyokong kerajaan bertujuan untuk mencemar baik nama agensi itu. Kenyataan Ketua Pembangkang yang mendakwa kita terlibat dalam keputusan MP Kuala Kangsar adalah benar, benar jahat dan cuba memburukkan imej SPRM. Hakikatnya kami tidak ada kena mengena dengan kecacatan yang dibuat yang kenyataan yang dibuat katanya Azam berkata demikian susulan dakwaan Setiausaha Agung PN Hamzah Zainuddin bahawa SPRM mengugut Iskandar supaya menyokong Anwar atau menghadapi pertuduhan rasuah di mahkamah. Pada 1 Oktober lalu, ahli Parlimen Kuala Kangsar dibawa bertemu dengan seorang pegawai tertinggi SPRM di sebuah lokasi hotel di Damansara dan diugut akan didakwa atas kesalahan rasuah sekiranya enggan menandatangani kenyataan media yang telah pun disediakan awal untuk menyokong kerajaan dakwa Hamzah. Pemimpin bersatu itu juga mendakwa kerajaan pada mulanya cuba merasuah Iskandar selama satu uh, semasa satu perjumpaan uh, di sebuah lokasi di Damansara. Dakwa Hamzah Ahli Parlimen berkenaan didatangi seorang taikun Perniagaan Begala Tan Sri Yang dipercayai hubungan rapat dengan Perdana Menteri Malaysia kini telah cuba menghubungi Iskandar beberapa kali Namun Ahli Parlimen berkenaan tetap mengunci mulut Berhubung dakwaan Hamzah Sebelum ini, Kerajaan Pembelajaran hilang majoriti 2 per 3 Apabila muda menarik sokongan terhadap gabungan parti itu Pada 12 Oktober, Iskandar menyatakan sokongan Dengan membabitkan kebimbangan mengenai kos sara hidup di kawasannya Baik Sekarang ini, uh, dua hari lepas kan Saya kata, dia macam ni Uh, ada yang tanya kenapa tak, tak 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 tumbang ataupun tak berlaku PRK tak kira lompat parti sedangkan dia dah menyatakan sokongan kepada PMX therefore kalau sokong PMX tak tumbang lah dia macam ni saya kata dua sebenarnya tiga untuk jadi lompat parti ni tuan-tuan ada tiga tiga benda ni kena berlaku yang pertama dia kena lompat betul-betul lah Artinya dia keluar daripada parti dia Dia menyertai parti lain atau jadi bebas Itu dikira sebagai lompat parti Yang kedua Dia dipecat daripada parti Yang ketiga dia letak jawatan Nah cerita dia, dia tidak dipecat daripada parti. Hanya kerana dia menyatakan sokongan, soalan kita kepada bersatu, adakah itu satu kesalahan menurut polisi di dalam bersatu? Itu soalan kita. Adakah menyatakan sokongan itu satu kesalahan? Kalau dia bukan satu kesalahan, maka tak ada tak dikira sebagai lompat parti lah. Kalau dia satu kesalahan, maka bersatu kena ambil tindakan. Tindakan dia bukan dengan cara buat press statement kata dia kena ugut. Itu bukan caranya. Caranya gantung ataupun buang dia daripada parti. Jatuh uh, Kuala Kangsa berlaku PRK. Itu caranya. Tapi kenapa tak berlaku sedemikian? Kenapa tak berlaku sedemikian? Now, sekarang ini berlaku intimidasi di dalam bersatu itu sendiri. Saya dah kata intimidasi itu sebenarnya berlaku di dalam Perikatan Nasional. Di dalam Uh, Perikatan Nasional iaitu di dalam what do you call that PAS dan juga di dalam Bersatu saya kata tempoh hari tiga ke lima orang ahli-ahli di dalam Perikatan Nasional hendak menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri yang orang satu ini kadut ni ataupun Iskandar Zulkarnai ini dah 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 menyatakan sokongan sebab dia orang nak testing the water yang lain tu nak test the water apa akan berlaku pada mereka Nampak gayanya Dengan menyatakan sokongan tersebut Ini yang keluar tuan-tuan dia, dia tak kena ambil tindakan Tapi ini yang keluar Dia kata dia ugut Dia dikatakan sebagai telah diugut Telah ditawarkan oleh taikun dan sebagainya Ini yang keluar Jadi sekaligus telah mencemarkan nama baik Iskandar Telah mencemarkan nama baik Iskandar Seolah-olah Menyatakan bahawa Iskandar ni ada kes SPRM dan tentulah kena ingat Iskandar ni amat-amat rapat dengan siapa? Faizal. Peja, Peja. Dia ni sangat rapat dengan Peja. Yang kita tak tahu cerita ni. Zaman 2-33 uh, bulan ni Iskandar ni antara orang yang sangat rapat dengan Peja. Dan ada sesuatu yang berlaku yang sebenarnya mungkin SPRM tak tahu tetapi soalan kita siapa yang ugut? Siapa sebenarnya yang ugut? <laughs> Dia sebenarnya cerita dia dan ini maklumat yang kita dapat lah. Bukannya SPRM yang pergi ugut Iskandar ni tuan-tuan. Sekarang ini yang ugut Iskandar ini adalah Perikatan Nasional. Saya kata tadi dia rapat dengan Peja. Ada benda-benda dealings-dealings yang dikaitkan dengan Iskandar Zulkarnain ini. Ahli Parlimen Kuala Kangsa sekarang ini ugutannya kalau kamu terus menyatakan sokongan maka cerita ni akan keluar. This is what happening right now. And that's why tadi Iskandar bila dihubungi Malaysia kini, dia tak boleh nak cakap apa. Now, kenapa dia nak jantikan sokongan in the first place dia tak sangka bersatu sampai ke tahap itu nak kenakan dia. Tetapi saya nak bagi tahu dengan Wabi Iskandar lah. Itulah dia bersatu. Inilah dia bersatu. This is what bersatu really is. Korang ingat dia ni setia kawan ke? The moment The moment dia nampak bahawa tergugat kedudukan mereka... ...they are willing to do absolutely anything. Including... ...sailang member sendiri, tuan-tuan. Eh, tuan-tuan. Tuan-tuan fikir pengkhianat akan nihil nanti. Saya cakap benda ni banyak kali dah. Kalau Pakatan Harapan yang bawa dia orang menang 33 bulan sorry 22 bulan sewaktu memerintah tahun 2018 bukan 20 bulan 2018 yang bawa dia orang menang yang kutip dia orang sewaktu dibuang oleh AMNO bantu mereka buat uh, parti bersatu pada waktu itu yang tolong mereka setelah diludah diganyang dipijak oleh AMNO pun mereka boleh khianat pun mereka boleh orang kata apa tolak kata pun mereka boleh buang apa sajalah geng-geng macam Iskandar ni dan pengkhianat akan dikhianati saya dah cakap persoalannya persoalannya nak terima atau tak nak terima tu je persoalannya percaya atau tak percaya itu saja persoalannya sekarang tuan-tuan bukan bukan percaya pada saya tak persoalannya percaya atau tidak uh, zul ni uh, Iskandar ni kepada ugutan perikatan nasional bahawa ada case sebenarnya ada case dan 3 kelima orang ini terpaksa hold hold sekarang ini tuan-tuan kenapa dakwaan perikatan nasional mengatakan mereka ada sesuatu against. Them. Cuma dia orang tak tahu betul ke tidak. They don't know, they do not know. But ada dakwaan mengatakan bahawa ni we have documents that can implicate you. Dia akan incriminate you yang boleh menyebabkan you bersalah dalam kes-kes tertentu. Cuma kata lah. Tapi dia orang they don't want to I mean, takkanlah dia orang nak kata you yeah, could. Tuan, tuan kena ingat eh. Ingat tak? Um, uh, envelope tiba-tiba muncul dekat rumah Najib. Where do you think that envelope come from? Takkan tiba-tiba dia -tiba muncul? It comes from somewhere. It comes from somewhere. Tapi tak apalah dia nak main taktik tu terpulang kepada mereka terpulang kepada mereka tapi menariknya tuan-tuan kenapa kenapa perkara ini sekarang ini berlaku sebab macam saya kata tempoh hari juga saya cerita ni orang tak percaya kan ada PAS ni dia pecah kepada dua kem kem yang pro kepada AMNO bila pro pada AMNO dia nak masuk kerajaan lah satu lagi kem yang no termasuklah Haji Hadi ni lah yang kata no Takkan. So, ada urut-urut mengatakan, Datuk Seri Anwar Ibrahim pun mengatakan, tak ada masalah sebenarnya. Uh, tak ada masalah sebenarnya nak bersama. Nak bersama dengan pas-pas uh, nak masuk kerajaan, tak ada isu. Dan ini saya boleh katakan bahawa perjumpaan itu ada. Bukan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, tetapi golongan tertentu yang telah berjumpa dan menyatakan kebersediaan mereka. Cuma isunya sekarang ini nak meyakinkan Hadi. Adakah masuknya dengan itu dengan kita sign agreement macam yang berlaku dengan Ismail Sabri? Ataupun masuk itu, betul-betul masuk. Jadi bentuk kerajaan. Macam sign is uh, agreement dengan Ismail Sabri ialah apa-apa saja polisi kerajaan, mereka akan sokong tetapi mereka kekal pembangkang. Atau, mereka akan menyertai kerajaan macam UMNO, macam yang lain-lain. Namun, di kalangan Pakatan Harapan sendiri, ada yang berbelah bagi. Contohnya, data GPS mengatakan tak perlu bawa pas sertai kerajaan, kata Menteri Pelancongan. Presiden PDP Tiong King Sing berkata kerajaan perpaduan sedia ada tidak perlu penyertaan pas. Menteri Pelancongan berkata ini kerana ramai pihak terutamanya bukan Islam tidak boleh terima pas. Dalam masa yang sama, Lim Kit Siang, walaupun telah bersara, Berkata, saya hargai kesedihan Anwar terima PAS. Saya tidak mau berkata apa-apa berhubungan kenyataan Perdana Menteri, Anwar Ibrahim. Bagaimanapun seseorang menulis surat di Malaysia kini menyatakan ini bukanlah satu cadangan baru kerana saya telah mengemukakan pada Mei lalu ketika saya, ketika saya mengaku saya telah terjatuh ke dalam ranah hipokrisi dan putus asa mengabaikan prinsip demi kestabilan yang bersifat demokran namun ia sebenarnya tidaklah begitu dalam kenyataan 29 Mei, saya menyebut saya secara peribadi menyokong idea PAS menjadi sebahagian daripada kerajaan perpaduan walaupun saya tidak membincangkannya dengan Susah Agong, Anthony Lok atau mana-mana uh, pimpinan lain. Tetapi PAS mestilah menunjuk perubahan sikap, menunjukkan bahawa menyokong titah Hindu Pertuan Agong demi kestabilan politik dan nasional negara. Ini kata Lim Kit Siang. Eh? Lim Kit Siang kata tak ada masalah pun. Now, kenapa, ha, ini yang menariknya, kenapa PDP ni ada masalah dengan benda ni. Bukan PDP je cerita tuan-tuan. Kita cerita orang bukan kata orang bukan Islam, orang Islam di, di Sarawak sendirilah. Saya orang Sarawak kan. Kita ada masalah dengan PAS. Masalah kita dengan PAS dan juga uh, PAS lah terutama. Apabila mereka membawa ekstremisme agama dan bangsa. Itu masalah kita. Kita faham dan orang di Sarawak yang bukan Islam pun faham. Ini bukan Islam yang nak dibawa oleh Islam. Mereka faham. Dan disebab itu kenapa Sarawak, orang Sarawak sendiri terutamanya melihat PAS dalam satu pandangan dan konotasi yang negatif. Dan saya risau, ini saya risau, saya risau pandangan ini akhirnya akan terpalit kepada Islam. Bagi yang faham mungkin okeylah dia boleh nak terima. Tapi bagi yang tak faham, mungkin dia lihat inilah Islam. Inilah Islam yang sebenar. Inilah contoh-contoh Islam yang dibawa oleh PAS ni. Padahal itu bukan. PAS cuba membawa satu utopia. Negara Islam mereka. Utopia. Saya kata utopia. Sebab negara yang mereka idam keidamkan itu, itu bukan negara Islam. Itu negara PAS. Jauh sekali daripada Islam, tuan-tuan. Jauh sekali daripada Islam. Secara prinsipnya pun sangat jauh daripada Islam. I'm willing to debate anyone yang saying otherwise. Termasuk terutama pimpinan PAS lah kalau setakat bawah-bawah tu saya tak minat lah. Kalau ada pimpinan PAS yang nak mengatakan sebaliknya dan berdebat dengan saya dalam isu negara Islam ni, I'm willing to do so. I'm willing to do so. Please do come forward. Kita bincang benda ni. I'm willing to debate pasal isu negara Islam utopia PAS ni. Dan saya kata utopia pas ini sebenarnya iaitu meruntuhkan sistem jahiliah yang ada sekarang ini dan menaikkan sistem Islam. Saya letak inverted comma yang diorang claim sebagai sebagai sistem Islam itu sebenarnya adalah satu perkara yang bukan dibawa oleh Islam itu sendiri. Kerangka Islam yang sebenar adalah sebagaimana yang ada sekarang ini. Cuma perlu diperbaiki. Ia bukan sempurna tetapi perlu diperbaiki Namun kerangkanya dah ada. Kerangka dah ada, asas dah ada, perjuangan dah ada, pemimpin pun dah ada. Dah ada semua. Kerangka yang dibawa oleh PAS itu adalah utopia yang bukan kerangka Islam. And I'm willing to debate anyone on this selepas ini. Kalau sekiranya tonton meminat. Ha, tapi pimpinan lah kalau setakat level-level macam ini aku tak minat lah. Alright. So dalam pada itu kenapa saya takut saya risau bahawa kerangka Islam itu sendiri akan yalah, Menjadi masalah kepada kita Baik Tak akhir daripada saya Sebelum tak akhir Bukan tak akhir lah Bukan tak akhir Berkenaan dengan Goldman Sachs Okay Goldman Sachs Arbitration move May backfire On Muhyiddin Reports claim Kita baca Now baru ini Dia cerita macam ni lah Goldman Sachs terlibat dalam Skandal 1 MDB Okay Dan kita 2018 Kita cuba dapatkan balik Asset kita daripada Goldman Sachs Now Bila tukar kerajaan 2020-2021 Muhyiddin Yassin hantar peguam dia untuk dapatkan balik dokumen-dokumen atau bukan dokumen aset-aset daripada Goldman Sachs berjumlah bilion ringgit bilion USD bukan bilion ringgit bilion USD I think membawa kepada 16 bilion 17 bilion USD macam eh, ringgit macam tu so apa yang berlaku Goldman Sachs disebabkan oleh ada masalah dan sebagainya serbuan dibuat dia saman kerajaan Malaysia dan benda yang dia saman itu bakal membuka membongkar dan menyelongkar satu lagi skandal Goldman Sachs arbitration move may backfire on Muhyiddin report claims The move by Goldman, uh, Goldman Sachs to commence arbitration proceedings against the government in London may backfire on Muhiddin Yassin, a CNA report exclaimed. On Wednesday, Bloomberg reported that New York-based investment bank was suing the Malaysian government in a UK arbit arbitration court following festering disagreement. Festering disagreement over a settlement entered when the former prime minister was in power to resolve 1MDB6 0.5 bilion bond saga. Pada Rabu lepas Bloomberg, Bloomberg melaporkan bahawa bank uh, bank pelaburan yang ber, ber tapak di New York itu telah menyaman kerajaan Malaysia di dalam satu uh, court timbang tara di UK kerana masalah festering disagreement kerana ada ada ketidaksepakatan di dalam perjanjian. Okay. Now, that suits May trigger the current government Okay uh, Saman tersebut boleh menyebabkan Anwar Ibrahim Untuk mendeklasifikasikan Atau mendedahkan perjanjian Yang sekarang ini dikategorikan sebagai Rahsia kerajaan Rahsia official secret Menurut laporan CNA eh? It may also reopen Dia mungkin juga membuka Potentially embarrassing dealings by the bank in the affair including how it reached the settlement deal with Muhyiddin administration dia juga berkemungkinan membuka satu dealing satu satu rundingan yang memalukan di, ant, uh, di antara bank tersebut dan bagaimana settlement itu dicapai sewaktu pentadbiran Muhyiddin Rasin laporan itu mengatakan the government has been encouraged by the several breakthrough breakthrough Meet surrounding the 1MDB fiasco which may have favorable impact onto its position in relation to the dispute with the Goldman Sachs. Okay. Okay. Uh, ini yang disebut tadi. Saya saya, saya baca tentang benda ni. A recent Singapore interview highlights that it's time for Prime Minister Ibrahim to revisit and reopen the controversy Goldman Sachs resultant reached with the government over 1 MDB July 2020 when Muhyiddin Yassin was Prime Minister and Teuku Zafrul was the Finance Minister. Tied in with this is horrendous allegation which, if true, will mean that one Prime Minister benefited benefited from the attempt to negotiate a settlement in the billions of dollars with one of the world's largest financiers and wheel dealers caused by the crook dealings of another. Sekiranya ini berlaku, sekiranya ini benar, bermakna ada seorang Perdana Menteri mendapat laba, mendapat keuntungan daripada cubaan untuk negosiasi uh, settlement yang melibatkan bilion ringgit. Bilion ringgit. Just imagine, bayangkan eh, kejaman ataupun enormity of the crimes. Satu Perdana Menteri, Najib Razak, hilang 40 bilion. Kemudian datang Muhyiddin Yassin, 6 bilion. Hai, <laughs> ya, kita sama-sama dengar tindakan Goldman Sachs memulakan prosiding timbang tara terhadap kerajaan Malaysia di wow itu dia sahabat semua satu uh, pendedahan yang amat-amat mengejutkan ya berita daripada luar negara yang menyatakan ya uh, ada sesuatu ada sesuatu yang uh, agak muskil ya di dalam penyelesaian terhadap uh, untuk mendapatkan semula ya Uh, wang wang-wang ah 1 wang rakyat yang ini dikatakan ya melibatkan uh, Muhyiddin Yassin ya ketika beliau menjadi uh, perdana menteri dan sekiranya ini dibuka maka akan lagi banyak lagi ter terbongkar ya berkaitan dengan settlement yang telah dibuat oleh pentadbiran Muhyiddin ya bersama dengan peguamnya ketika itu yang kini juga dalam siasatan melibatkan wang NDB sahabat semua semua dan jumlah yang dikatakan itu sebanyak 6 bilion sahabat bukan kecil. Wang itu sangat besar ya boleh diberikan kepada rakyat membantu rakyat dan sebagainya. Jadi apa sebenarnya yang berlaku? Ini yang menarik untuk kita ikuti ya perkembangan dalam uh, dari masa ke semasa ya berkaitan dengan Uh, skandal penyelesaian wang NDB melibatkan Muhyiddin Yassin di dalam era pentadbiran beliau sebagai Perdana Menteri dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Jadi sangat mengejutkan sahabat semua dan menarik saya akan berikan update daripada masa ke semasa berkaitan dengan isu ini. Jadi terima kasih sampai di sini saja. Namun sekiranya Anda mau berikan sebarang komen, Anda boleh berikan komen dalam ruangan komen juga. Pandangan Anda ataupun pendapat Anda. Jadi terima kasih izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan... Tak apa pun keangkap dua tahun keinginan dalam bahasa Melayu tepuk dada tanya selera. Sekian jadi pada orang yang channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye-bye.